kebiasaan Imam Ibn Taimiyah itu. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Iza farawa minas salati asna ala Allah azza wa jal wa man hadara bima warada min qawlihi Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Summa yakbilu ala al-jama'ah summa ya'ti bitahlilat al-waridat hina idzin summa yusabbihu Allah wa yahmadu wa yukabbiru salasan wa salasina wa yahtimu al-mi'ah bitahlil kama warada wa kadzalika al-jama'ah summa yad'u Allah ta'ala lahu wa lahum lil muslimin ajnasun wa ma warada wa kana ghaliba du'a Allahumma ansurna wa la tansur alaina Wankar lana wa la tumakkir alaina wahdina wa yassir huda lana Allahumma ja'alna laka syakirina laka zakirina lak awahina laka muhbitina ilaika raghibina ilaika rahibina laka mutawa'in Rabbana taqabbal taubatana waghsil khubatina wasabbit hujatina wahdi qulubana aslil sakhimatin sudurana. Yaftatihu wa yahtatimu bisalati ala nabi sallallahu alaihi wasallam summa yash'u fi dzikr. Wa kana qad araftu adatahu la yukallimuhu ahadun bighairi darurah ba'da salatil fajr. La yazalu bizikri yasma'una wa rubbama yasma'u zikrahu. Man ila janibihi ma'a kaunihi fi khilali zalika yuksiruna taqlib basarahu nahwa as-sama hadza da'buhu hatta tarfa'u asy-syams yazulu waqtun nahyi 'anis salah kuntu muddatul iqamati bidamshiki mulazamahu jalla an-nahar wa kaseeran min al-laili wa kana yudnini minhu hatta yajlisani ila janibihi kuntu asma'u ma yatlu wa ma yazkuru hina izin fara'aituhu yaqra'u al-Fatihah yakarruha wa yaqta'u zalika al-waqt kullahu ni min al-fajr ila irtifa'i asy-syams bi takriri tilawatiha. Wa fakartu fi zalika lima qad lazima hadhihi surah duna ghairiha wa bana li wallahu a'lam inna qasda bi zalika ay jama'a bi tilawatiha hina izin baina warada bil ahadis wa ma zakarahu al-ulama'u hal yustahabbu hina izin taqdimul azkar waridah ala tilawatil Quran aw al-aqs para radhiyallahu an fil Fatiha wa tikraruha hina izin jam'an bainal qaulaini tafsilan li fadilatain wa hadza min quwwatil fatn wa saqib basirata. Yani ketika selesai daripada sembahyang Ibn Taimiyah memuji Allah Azza wa Jalla, ia dan orang-orang yang hadir mengucapkan seperti yang disebutkan di dalam hadis Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Engkaulah maha keselamatan, dari engkaulah keselamatan
Maha suci Engkau wahai Tuhan yang memiliki kemuliaan dan keagungan. Kemudian Imam Ibn Taymiyah menghadap ke arah jemaah dan beliau membaca tahlil yang ada dalam hadis. Kemudian bertasbih, bertahmid dan takbir 30 kali. 33 kali. Dan menyempurnakan 100 kali dengan tahlil sebagaimana yang terdapat dalam hadis. Demikian juga dengan para jemaah. Dan Imam Ibn Taymiyah berdoa kepada Allah Ta'ala untuk dirinya dan untuk kaum muslimin seperti doa yang terdapat dalam Al-Quran dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seringkali doa yang beliau baca ialah Allahumma ansurna wa la tansur alaina wa amkir lana wa la tumakkir alaina wahdina wa yassirna huda lana. Allahumma ja'alna laka syakirina laka zakirin awahina laka muhbitina ilaika raghibina ilaika rahibina laka muta'in. Rabbana taqabbal taubatana wa sabbit hujjatana wa hdina qulubana wa aslil sahimatana sudurina. Ya Allah, tolonglah kami, jangan Engkau berikan pertolongan kepada musuh untuk menguasai kami. Berilah makar yang baik bagi kami, jangan Engkau berikan makar yang buruk kepada kami. Berilah kami hidayat, mudahkanlah bagi kami. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang bersyukur kepadamu, orang-orang yang berzikir kepadamu, orang-orang yang kembali kepadamu, orang-orang yang merasa tenang kepadamu, orang-orang yang berhadap kepadamu, orang-orang yang takut kepadamu dengan sukarela. Wahai Tuhan kami, terimalah taubat kami, sucikanlah kesalahan, kanlah hujah kami, berilah hidayat di dalam hati kami, alirkanlah darah hitam yang ada di dada kami, yang bersihkanlah hati kami maksudnya. Dan Imam Ibn Taymiyah membuka dan menutup dengan selawat atas kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Imam Taymiyah berzikir. Saya itu Al-Bazzar, murid bagi Ibn Taymiyah, mengetahui kebiasaan Ibn Taymiyah tidak seorang pun berbicara dengannya tanpa kepentingan setelah salat subuh. Dan Imam Ibn Taymiyah terus berzikir dengan sendiri. Mungkin orang yang duduk di sampingnya dapat mendengar zikir Imam Ibn Taymiyah. Selama berzikir itu, Imam Ibn Taymiyah terus memandang ke atas, ke arah langit. Demikianlah kebiasaan Imam Ibn Taymiyah hingga matahari naik dan hilang waktu terlarang untuk sembahyang, mana waktu karahah. Selama saya berada di Damaskus, di Damsyik, saya terus bersama Imam Ibn Taymiyah sepanjang siang hari. Seringkali di waktu malam, Ibn Taymiyah mendekatkan saya kepada dirinya hingga ia mendudukkan saya di sampingnya. Saya bisa mendengar apa yang dibaca dan apa yang ia sebut ketika itu. Saya melihat Imam Ibn Taymiyah membaca Fatihah. Ia terus mengulang-ulang bacaan Fatihah. Ia menghabiskan waktu itu semuanya. Maksudnya dari sejak subuh hingga matahari naik, terus mengulang-ulang bacaan surah Al-Fatihah. Dan saya fikir tentang itu, mengapa Imam Ibn Taymiyah melazimkan dirinya dengan surah ini, bukan dengan surah yang lain. Maka jelaslah bagi saya, wallahu alam, sungguhnya maksud Imam Ibn Taymiyah melakukan itu, dia ingin menggabungkan antara bacaan Fatihah, antara apa yang terdapat dalam hadis-hadis dan apa yang disebut para ulama. Apakah dianjurkan mendahulukan zikir daripada membaca Quran atau sebaliknya? Menurut Imam Ibn Taymiyah, sungguhnya dalam mengulang-ulang bacaan Al-Fatihah itu menggabungkan antara dua pendapat, menyambungkan dua pendapat dan mendapatkan dua keutamaan. Ini adalah bahagian daripada kuatnya dan kecerdasan Ibn Taymiyah dan tajamnya basirah pandangan batin Ibn Taymiyah. Kemudian Rasulullah SAW hanya mengajar duduk berzikir setelah salat subuh hingga terbit matahari. Demikian disebut dalam Sunan At-Tirmizi
yang membuat urutan zikir, doa dan selawat di atas jelas buatan Ibn Taymiyah. Demikian juga dengan mengulang-ulang bacaan Fatihah sampai terbit matahari adalah buatan Imam Ibn Taymiyah. Maksud dia Imam Ibn Taymiyah ini merupakan orang yang menjadi sandaran kuat di antara golongan Wahabiyah. Tapi disebutkan amalan, sedangkan benda ni adalah buatan atau amalan dia. Kalau orang kata bid'ah, maknanya tidak ada dalam hadis secara khusus menyuruh baca Fatihah ulang. Tapi Ibn Taymiyah buat. Maksud di sini buatan dia, maknanya amalan yang dia amalkan sendiri. Maksud dia ni bid'ah tadi bukanlah sampai peringkat bid'ah yang dalalah, sebab dia termasuk dalam umum menyuruh kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian bid'ah mamduh yang dilakukan oleh Syekh Abdul Aziz bin Baz, mufti Saudi Arabia. Itu berajak puak-puak Wahabiyah ni, mufti dia. Sihir buatan Syekh Abdul Aziz yang diamalkan sendiri. Mengajar doa menjaga diri agar selamat dari gangguan jin dan sihir. Wa min asbabil salama aidan qiraatul qul huwallahu ahad wal muawwazatain ba'da kulli salatin. Fahiya min asbabis salama. Wa ba'da al-fard wa ba'da al-fajr wal maghrib salasa marrat. Qul huwallahu ahad wa muawwazatain. Di antara sebab-sebab keselamatan juga adalah membaca surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq dan surah An-Nas setiap selesai daripada salat. Muawwazatain mana surah yang ada a'udzu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu makna muawwazatain. Dan setelah salat subuh dan salat maghrib membaca Al-Ikhlas, Suratul Falaq dan Surah An-Nas sebanyak 3 kali. Memang ada hadis riwayat Uqbah bin Amir dalam Sunan At-Tirmizi menyatakan bahawa surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas setelah selesai salat. Tapi sebagai bacaan zikir selesai salat tidak disebut sebagai tangkal sihir. Memang ada hadis riwayat Abdullah bin Khubayb dalam Sunan At-Tirmizi memerintahkan bahawa surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas, tapi sebagai bacaan pagi dan petang. Adapun mengkhususkan bacaan setelah salat subuh dan salat maghrib dengan tujuan tertentu tidak disebut dalam hadis. Dengan demikian maka ia buatan Syekh Abdul Aziz bin Baz. Ya. Nak cerita buatan bid'ah macam ni termasuk juga lah. Termasuk maknanya perbuatan bid'ah. Sebab itu dibagikan bid'ah, bukan semuanya termasuk dalam bid'ah dhalalah. Kemudian ramuan tangkal. Ramuan tangkal sihir buatan Syekh Abdul Aziz bin Baz. Yatlu alaika tasta'milu al-qira'ah Al-Fatihah wa ayatul kursi wal ikhlas wal muawwazatain. Tunfasu ala nafsi atau tunfasu fil ma'. Sini ada. Wa iza tarakta fihi sab'atan warqat min as-sidr marfuqah marquqatun summa istahmamtu biha fa inna hadza mujarrab sidri yakfi kana Nabi sallallahu alaihi wasallam iza hassa bi syai'in tunfasu bi yadihi salasa marrat inda naum yaqra'u al-ikhlas wa muawwazatain salasa marrat.
Wa yumsahu ala wajhi wa sadri ra'si yazulul ba'si insyaallah. Wa 'alaika an tasta'milu hadza wa taqra'u bi yadayhi inda an-nawm wa taqra'u ayatal kursi wal ikhlas wa mu'awwazatain salasa marrat. Summa tumsahu ala ra'si wa wajhi salasa marrat wa yazulul bala insyaallah. In qara'ta hadza bil ma' wastahmam bihi zawalul bala in ja'alta fihi sab'a waraqatin min as-sidr kama fa'ala ba'du salaf summa qara'a fiha aw qara'a fiha ghaira ya surat al-ikhlas mu'awwazatain wa ayatus sihr min surat al-a'raf surat yunus wa surat taha wa innahu zalul ba's insyaallah ta'ala tastaghlu bihi wa yazulul ba's insyaallah. Dan anda mesti menggunakan bacaan Al-Fatihah dan ayatul kursi dan surah Al-Ikhlas. Baca Fatihah, ayat kursi, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas. Kemudian anda tiup ke air ataupun tiupkan ke air. Jika anda masukkan 7 lembar daun sidir atau daun bidara yang sudah dihaluskan, dilumatkan, kemudian anda pakai untuk mandi, maka ini mujarab untuk menghilangkan gangguan sihir. Jika anda bacakan tanpa daun sidir, tanpa makna daun bidara pun sudah cukup. Itulah baca Fatihah, ayat kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Tiup dekat air, mandi, boleh. Kerana Rasulullah SAW apabila ia merasa ada sesuatu, baginda SAW meniupkan kedua tangannya 3 kali ketika akan tidur. Baginda membaca surah Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 3 kali. Kemudian mengusap wajah, dada, muka, dada, kepala. Gangguan akan hilang insya-Allah. Nah, anda mesti menggunakan ini. Ya, anda bacakan pada telapak tangan ketika hendak tidur. Anda baca ayat kursi, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 3 kali. Kemudian usapkan kepala dan wajah 3 kali. Kemudian gangguan akan hilang insya-Allah. Jika anda bacakan ke air, kemudian dipakai untuk mandi, juga gangguan insya-Allah akan hilang. Itu dia antara apa yang dibawa oleh Azim Bas itu. Semua dibantah bid'ah. Jika anda letakkan ke dalam air itu 7 lembar daun sidir, daun bidara, sebagaimana yang dilakukan sebagian kalangan salaf, kemudian anda bacakan atau orang lain membacakannya, ayat kursi, suratul Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, dan ditambah ayat-ayat sihir yang ada dalam suratul A'raf, surah Yunus, surah Taha, gangguan akan hilang insya-Allah. Kemudian anda pakai untuk mandi, gangguan akan hilang insya-Allah. Tidak ada hadis Nabi besar kita Muhammad SAW menyuruh seperti ini. Ini maknanya murni ijtihad Syekh Abdul Aziz Al-Bas. Tak ada masalah. Aku nak ceritakan bahawasanya bukan semua bid'ah itu dikatakan muharramah, makna benda itu diharamkan. Ada bid'ah yang mandubah, ada bid'ah yang mahmudah. Kemudian bid'ah juga, tapi mahmudah di Masjidil Haram dan masjid-masjid di Saudi Arabia sampai saat ini. Dia nak kira bid'ah-bid'ah kat sana pun ada. Iaitu apa? Doa khatam Quran dalam salat tarawih. Ya, dalam salat tarawih dibuat ni doa khatam Quran. Yang panjang berjeli-jeli kan? Sebagaimana kita ketahui bahawa sampai saat ini setiap malam Imam Masjidil Haram membaca 1 juzuk Al-Quran
dalam salat tarawih. Ketika selesai 30 juzuk, sebelum rukuk, imam membaca doa khatam Quran. Ini disebut oleh Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi. Dia kata faslun fil hatmil Quran, qala al-Fadlu Ibnu Ziyad. Sa'altu Aba Abdillah faqultu akhtimul Quran aj'aluhu fil witr fi tarawih, qala ij'alhu fi tarawih hatta yakuna lana. Qultu kaifa asna? Qala iza faraqta min akhiril Quran farfa yadak qabla an tarka wad'u bina wa nahnu fis salah wa atil qiyam. Qultu bima adu? Qala bima syi'ta. Qala fa fa'altu bima amarani wa huwa khalfi yad'u qa'iman wa yarfa'u yadayhi. Wa qala Hanbal sami'tu Ahmad yaqulu fil hatmil Quran iza faraqta min qira'ah qul a'udzu birabbin nas farfa' yadak bidu'a qabla ruku'. Qultu ila ayyi syai'in tazhabu fi hadza? Qala ra'aitu ahlan Makkah yaf'aluna wa kana Sufyan ibn Uyainah yaf'aluhu ma'ahum bi Makkah. Qala al-Abbas ibnu Abdul Azim wa kadzalika adrakna an-nas bil Makkah wa yarwi ahli al-Madinah fi hadza syai'an wa zikra an Utsman ibn Affan. Fasal tentang khatam Al-Quran. Al-Fadl Ibn Ziyad, dia berkata, saya bertanya kepada Abu Abdullah Imam Ahmad bin Hanbal. Saya katakan, jika saya khatam Al-Quran, saya lakukan pada salat witir atau pada salat tarawih. Imam Ahmad bin Hanbal menjawab, lakukan dalam salat tarawih, agar kita mendapat doa dalam dua salat tersebut, iaitu tarawih dan witir. Saya katakan, bagaimanakah saya melakukannya? Imam Ahmad menjawab, apabila engkau selesai membaca akhir Al-Quran, angkatlah kedua tangan sebelum engkau rukuk. Habis saja Pak Anas, angkat tangan sebelum rukuk. Berdoalah. Berdoalah kita ketika dalam solat. Lamakan tegak. Kemudian saya katakan, apakah doa yang saya ucapkan? Imam Ahmad menjawab, apa saja yang engkau inginkan. Saya pun melakukan apa yang diperintahkan Imam Ahmad Ibn Hanbal. Dia berada di belakang saya berdoa dalam keadaan berdiri. Dia mengangkat kedua tangannya. Ibn Hanbal berkata, saya mendengar Imam Ahmad berkata tentang khatam Quran, apabila engkau selesai membaca surah An-Nas, maka angkatlah kedua tanganmu dan berdoa sebelum daripada rukuk. Kemudian saya katakan, kepada pendapat manakah engkau berpegang dalam masalah ini? Dia menjawab, saya telah melihat penduduk Mekah melakukannya. Imam Sufyan bin Uyainah melakukannya bersama mereka di Mekah. Sufyan bin Uyainah dari guru hadis, guru bagi Imam Asy-Syafi'i. Pada Sufyan Ats-Tsauri itu Sufyan. Kemudian Al-Abbas bin Abdul Al-Azim berkata, demikian juga kami dapati orang-orang melakukannya di Basrah, di Iraq. Setengah daripada mazhab mengambil ahli Madinah tu, setengah daripada dalil. Ada 27 dalil. Yang besar Quran, hadis, ijma', qiyas. Yang lain ada macam-macam. Ahli Madinah pun ambil. Sayyid Mursalah pun ambil.
istihsan boleh ambil, macam-macam boleh. Disengah daripada dia ahli Madinah. Kemudian penduduk Madinah meriwayatkan sesuatu tentang ini, perkara ini ada dibuat. Disebutkan daripada Sayyidina Uthman bin Affan. Kemudian pendapat Syekh Ibn Bas, doa khatam Quran dalam salat tarawih pula. Hukum doa khatamul Quran fi salah. Soal, ba'dun nas yunkiruna ala a'immatil masajid alladhina yaqra'una al-khatam al-Qur'ana bi nihayati syahr Ramadan wa yaqulu innahu lam yasb anna ahadan min as-salaf fa'alaha. Ya, fama sihat zalik. Jim jawab, la jarah. Ya, la jarah bi zalik li'annahu sabata an ba'di salaf annahu fa'ala zalik li'annahu doa wujida sababu fi salat wa ta'ammuhu adillatul doa fi salat kal kunut fil witr wa bin nawazil wallahu wali taufiq. Kemudian hukum doa khatam Quran dalam sembahyang. Soal, pertanyaan, sebagian orang mengingkari para imam masjid yang membaca doa khatam Quran di akhir bulan Ramadan dalam sembahyang. Mereka mengatakan bahawa tidak sahih, tidak ada hadis sahih. Ada di kalangan salaf melakukan. Apakah itu benar? Jawab dia, tidak mengapa. Dia kata la haraj fi zalik. Tidak mengapa melakukan itu, makna boleh. Kerana perbuatan itu benar dari sebagian kalangan salaf melakukan. Kerana doa itu adalah doa yang ada sebabnya di dalam solat. Maka tercakup dalil-dalil yang bersifat umum. Ya, dalil khusus, yang dalil secara umum tentang doa dalam sembahyang. Seperti doa kunut ya, dalam solat witir. Dan bencana-bencana dipanggil kunut nazilah. Di mana itu dikata boleh. Wallahu wali taufiq. Tanah saja. Kemudian waktu doa khatam Quran dalam salat tarawih pula. Jadi hukum doa. Soal. Maudhu doa khatam Quran wal huwa qabla ruku' am ba'da ruku'. Itu pula tempat dia. Sebelum rukuk ke atau selepas dia berrukuk. Jim jawab. Al-afdal an yakuna ba'da an yukammil al-mu'awwazatain fa iza akmal al-Quran yad'u sawa'un fi rak'atil ula aw fi sanya aw fil akhirah. Jadi ba'da ma yukmal qira'atul Quran yubda'u fi du'a bima yatayassar bi ayyi waqtin min as-salati fil ula minha aw fil wasat aw fil akhirah. Kulli zalika la ba'as min. Al-mafhum an yad'u indal qira'ah akhir Quran. Pertanyaan, bilakah doa khatam Quran dibaca? Apakah sebelum rokok atau setelah rokok? Ya, sebelum habis dibaca An-Nas tu baca sambung. Atau berokok dulu. Sami Allah liman hamidah rabbana lakal. Baca doa. Mana tu? Jawab al-afdal, al-afdal an yakuna ba'da an yukammila mu'awwazatain. Ya fa iza akmal Quran yad'u sawa'an fi rak'atin ula fi tsaniyah. Afdal dibaca setelah membaca surah Falaq. Al-Quran secara sempurna, kemudian berdoa. Apakah pada rakaat pertama atau rakaat kedua atau di akhir salat dalam salat. Maksudnya setelah sempurna membaca Al-Quran, mulai membaca doa khatam Quran itu di semua waktu. Dalam salat ke, adakah di awal, di tengah atau di akhir rakaat, semua itu boleh. Yang penting membaca doa khatam Quran ketika membaca akhir Al-Quran. Dah habis tamat Quran, sunat kita baca khatam dia. Guna pendapat Syekh Ibnu Utsaimin,
Wa amma du'a khatmul Quran. Wa amma du'a khatmul Quran fi salati fala a'lam lahu aslan. Ada dalil ini. La min sunnati Rasul sallallahu alaihi wasallam wala min sunnati sahabah wa ghaitu ma fihi. Ya, anna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kana idza arada an yahtuma al-Quran jama'a ahlahu wa da'a. Wa hadha fi ghairi salah. Amma fi salah falaysa laha asl. Lakin ma'a zalika hiya mimma ikhtalafa fihi al-ulama rahimahumullah. Ulama'u sunnah وليس علماء البدعة والأمر بهذا الواسع يعني لا ينبغي للإنسان أن يشدد حتى يخرج عن مسجد ويفارق جماعة المسلمين من أجل الدعاء عند ختم القرآن. Itu masalah. Ada pun doa Al-Quran dalam sembahyang. Baca Quran sembahyang, baca doa panjang macam yang buat di Mekah kan. Saya tidak mengetahui ada dasar ataupun nas daripada sunnah. Ada hadis ini. Itu kata jawab ni. Ibnu Utsaimin. Itu Wahabi buat. Kadang-kadang kita buat hintam, bila kali dia pakai dalil umum pula tak apa pula dia. Benda-benda khilaf taklah khilaf, jangan jadi bahlul. Ya orang buat semua tak kena kau buat, semua kena tak bangang. Benda mukhtalaf. Ya, al-basu bil khilaf laisa min da'bir rijal. Bahas benda khilaf tu kan anak jantan, pondan panggil. Kan? Ada pun doa Al-Quran dalam salat saya tidak mengetahui, tak jumpa lagi dia kata. Ya, la a'lam annahu aslan, tak ada asal, tak ada nas. La min sunnah Rasulullah, tak ada pada sunnah Rasulullah, tak ada. Tidak pula daripada sunnah para sahabat, tak ada sahabat. Dan dalil paling kuat dalam masalah ini katanya bahawa ketika Sayyidina Anas bin Malik ingin khatam Quran, ia mengumpulkan keluarga dia, kemudian dia berdoa. Itu ada. Ya, sahabat dia buat. Kumpul ramai buat khatam Quran kan. Kita lalu buat kan. Buat bulu kuning. Ada kan bid'ah pula kan. Bid'ah itu buat bulu hijau lah. Kan, orang nak makan tak ada masalah makan. Sayyidina Anas bin Malik ada buat cara mengumpulkan, tapi dia kata kharij salat, keluar luar semayang, bukan dalam semayang. Ini pendapat ni pula. Tapi ini di luar salat ya. Ada pun baca khatam Quran dalam salat dan sembahyang, maka tidak ada dasar, tidak ada asal, tidak ada nas. Meskipun demikian termasuk perkara ikhtilaf di kalangan para ulama. Ulama sunnah bukan ulama bid'ah gitu. Perkara ini luas, maksudnya tidak selayaknya seorang bersikap keras hingga keluar dari masjid dan memisahkan diri jemaah, kemudian memisahkan sebabkan doa khatam Quran. Kan? Dia bergaduh lama kira doa dia, bergaduh dia haram kan. Kita tak kerti letak nak perkara. Habis. Kemudian standard penetapan bid'ah dalalah. Nak letak bid'ah tu ada ke dalalah ke, mandubah ke, wajibah ke. Jika tidak diberi batasan, semua orang akan membuat-buat ibadat dan menyatakan sebagai bid'ah hasanah pula dah. Kan? Ada yang terlampau keras, bid'ah dalalah semua. Ada pula terlajak kan, semua dibantai bid'ah semua hasanah macam pula. Sekarang macam mana nak bataskan dia pula? Maka perlu menetapkan standard dia. Jika tidak, maka dikhawatiri umat akan terjerumus dalam perbuatan bid'ah. Satu perkara dapat disebut bid'ah yang mana dalalah jika termasuk dalam beberapa poin berikut. Ya. Yang pertama, satu lagi, keyakinan batil yang berkaitan dengan dasar-dasar. Kita tengok dasar adalah agama Islam. Misalnya menyerupakan Allah dengan makhluk. Itu dasar tak boleh. Sebab dasar kita apa? Laisa kamitslihi syai'. Tuhan tak serupa. Maka jangan dia nak buat satu perkara pula seolah-olah nak menyerupakan Tuhan dengan makhluk. Itu tak boleh. Tuhan duduk atas aras. Duduk macam ni, duduk macam kita. Itu jawab kita tapi awak ni. Ya. Sebab menyerupakan Tuhan dah bertempat. Sebelum ada aras duduk kat mana pula? Kemudian mengatakan atas duduk bersemayam di atas aras seperti ni. Dia kata seperti manusia duduk atas kursi. Bila seperti je mana apa? So ada tasyabuh. Dia sudah menserupakan. Kalau dia kata duduk yang layak, diserah. Lain duduk yang tak serupa makhluk, kemudian serah ke Tuhan. Itu salah. Salah dia takwil ijmal. Maknanya dia katakan duduk yang bukan serupa makhluk, aku nak serah ke Tuhan. Macam tu. Ya.
Adapun khalaf tak duduk bukan sebuah makhluk. Duduk situ maknanya apa? Memerintah. Ada tafsir-tafsir. Ya, ada tafsir. Dia ada fawid ataupun kullu nasin awham at-tasbih fa huwa tanzihah. Tiap-tiap nas yang datang tasyabuh maka salah diserah khalaf ditakwil. Ya, itu saja. Misalnya merupakan Ta'ala dengan makhluk, mengatakan Ta'ala duduk bersemayam di atas aras seperti seperti duduk di atas kursi, atau menyatakan bersatu dengan Tuhan. Satu kacau. Seperti apa tu? Pantheism ataupun menunggali ya, kaula gusti. Menunggali kaula gusti ini Indonesia style. Dia di antara wali tujuh yang diorang satu diorang apa? Diorang kanjal sikit. Dia membawa pahaman kata wahdatul wujud. Ya. Atau menyembah Allah Ta'ala namun menghadapkan diri beribadat kepada selain Allah Ta'ala. Dia kata dia sembah Tuhan, tapi yang lain beribadat syirik. Kita mengatakan Al-Quran tu tak lengkap. Ni kata macam Syiah. Quran tak habis turun lagi. Ada separuh itu. Besok Imam Mahdi turun betul habis. Wah. Habis apa makna suruh Quran? Kalau semua tak syumul, tak lengkap, semua pahaman karut. Atau mengatakan Quran itu tidak lengkap. Jawab tak lengkap dia kufur jawab dia. Mengingkari takdir. Ya, tak ada takdir, kita buat sendiri. Mengkafirkan semua muslim. Orang Islam dia kafir. Man kafara mu'minan faqad kafar. Siapa kafir kalau Islam, kafir terbalik ke dia balik. Man lam yakfir kafira faqad kafar. Siapa yang tak kafir kau orang kafir, kafir terbalik ke dia. Dia dua. Kafir kan kata kafir, tak kafir jangan kata kafir. Islam nak kata jelas. Ada pula sebab dia buat silap misal. Kita tak boleh nak kafirkan orang. Mana tahu besok dia nak mati dia masuk Islam. Kita pun kata, kita tak boleh kata awak Islam. Mana tahu nak mati awak kafir. Kan? Islam sebenar tu benda tu pada masalah ahli maksiat. Orang ahli maksiat kata, wah dia ni ahli maksiat confirm neraka. Itu tak boleh. Ya, orang ahli maksiat, iman dia tak terjejas, dia tetap beriman. Iman dia tak batal. Tiba-tiba kita nak takyinkan dia ahli neraka. Oh, dia ni tak semayang, dia ni minum marak. Ahli neraka confirm. Tak boleh. Itu kan kerja kita. Bagi ada kita wa man yamut wa lam yatub min zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Itu kata Syekh Ibrahim Al-Laqani. Dia kata wa man yamut wa lam yatub min zambihi. Siapa yang mati kemudian tak nampak dia bertaubat daripada dosa dia, sedangkan iman dia masih sah. Iman dia tak nampak dia berbatalkan iman. Kalau dia ada pembatalan iman lain lah. Dia kata Islam tak sesuai ke apa, itu kafir menongging lah. Ya. Dia tak ada kata ucapan batalkan akidah. Tapi perangai dia tengok banyak teruk lah. Semayang tak apa lekat. Kerana buat benda maksiat, dia berjudi. Maka fa'amruhu mufawwadun di rabbih. Urusan dia serah kepada Ta'ala. Ya, insya'a azab, insya'a ghafar. Kalau Tuhan nak azab, itu keadilan Allah. Kalau Tuhan nak ampun, itu kemurahan dia. Sebab itu serah. Kecuali kalau ada pembatalan iman, ucapan dia, perbuatan dia, dia sujud berhala ke apa, itu lain. Itu maknanya dia kufur hukum ni. Atau mengatakan Quran itu tidak lengkap, ya, mengingkari takdir, mengkafirkan sama Islam, mencaci maki sahabat Nabi, banyak ni. Dia kafirkan sahabat boleh. Bukan dengar Syiah punya sakit kepala. Ada yang tak pukul dia teruk. Ada yang mengatakan Allah Ta'ala silap, malaikat Jibril silap hantar wahyu, patut sinar wali pergi kat Rasulullah pun lagi kacau. Dia buat cerita macam-macam. Lepas wafat Rasulullah SAW, dia kata sinar Abu Bakar, sinar Umar ni Islam minum barak dekat Kaabah. Kita dengar sakit hati. Ni reka cerita, tak ada orang paling pembohong Syiah lah tuan. Ya, baca kat dia jangan percaya. Dia boleh pusing, dia takyah tu rukun dia. Ya, tidak ada agama mereka yang tidak ada takyah. Oh, dah dahsyat tu. Ayat dia boleh pusing. Inna akramakum indallahi atqakum. Semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang atqakum, orang yang paling tinggi darjat takwa. Tapi Syiah dia kata atqakum, dia kata orang yang paling banyak bertakwa. Situ dia pusing kan. Punya gila betul. Ni bukan gila babi gila ni. Syiah ni bukan gila babi gila ni. Gila tu bawah ni tuan. Dan menyatakan selain daripada Nabi itu maksum, imam dia lah.
Kan? Imam-imam dia semua maksum. Kemudian pernyataan bahawa agama Islam tidak relevan dengan zaman, habis itu semua kafir, murtad. Ya. Dan semua keyakinan dibuat-buat dan menyebabkan orang meyakini disebut sebagai kafir, jawab dia. Ya. Apa penting kita kena memerlukan Nabi pula. Kita kena jaga umat dulu, dia kata. Tak pasal nak pentingkan Rasulullah dulu apa. Cakap tu pun murtad. Kalau dia mampus bagi makan anjing. Kalau dia tak bertobat baliklah. Kalau betul kalam dia. Kalau betul tu kalam dia dan dia tak tarik, mati jawab dia murtad. Habis. Tak tahulah kau bukan takut orang bubuh kalam dia, wallahu alam, tapi kalau ia tu kalam dia, beda. Siapa yang betul-betul tak kira siapa. Ya. Sebab kufur ni tak kira orang. Tak je habis out terus. Ya. Setakat kau berhari kan. Ya. Bal'am bin Ba'urah tuan-tuan, dia terbang udara. Ya. Sekali mengajar 10,000 dakwat, mencatat ilmu, dia begitu alim besar. Mati bukan mati fasik, mati kafir tu. Disenaraikan dalam Quran lah. Ya. Dimisalkan dia macam anjing, tebal ambak orang. Nak lawan ibadat dia tak terlawan kita. Nak lawan ilmu dia tak ada muka kita. Pun mati terjungkang. Ya. Anak murid pun boleh terbang. Kita pun terkejut pokok berdebu satu. Ya, itu maknanya. Nah, dia kena jaga tu. Jadi yang pertama itu dasar dia. Kena bawa keyakinan batil berkaitan dengan dasar-dasar. Jangan dia bertentangan dengan dasar umum. Yang itu pertama. Kemudian yang kedua, mengubah bentuk ibadat yang telah disyariatkan. Itu semua wasak. Bid'ah macam tu tak boleh pakai. Bid'ah dalalah panggil. Ya. Dia Melaka baru, Melaka baru. Taman Merdeka. Sebab agama dah tangkap sejak dulu, yang umum duk ngendap. Itu mengubah syariat. Semayang maghrib 4 rakaat. Satu apa? Bonus pelepak dengan jauh. Itu dah habis kan. Ya. Itu kupur habis. Bid'ah sesat. Habis. Kemudian semakal yang kedua, mengubah bentuk ibadat yang telah dinaskan, disyariatkan. Wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Maulana